Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita berjumpa lagi sambungan kajian saya ke atas kajian Ustaz Mohsin Abu Ibrahim. Dan sekali ini kita merujuk pada kajian keempat beliau ya dan kita masuk dalam menjawab ataupun menjelaskan kritikan beliau ke atas kaedah tauhid tiga. Sebelum itu tuan-tuan dan puan-puan saya ingin memberi satu analogi, satu perumpamaan ya. Apabila kita memandu kereta, seorang pemandu yang cemerlang, dia pandangannya, perancangannya bukanlah sekadar 1-2 meter di hadapannya, tetapi jauh ke hadapan, lebih kurang 100 meter. Lebih kurang 150 meter. Supaya apabila dia mandu, dia tahu depan tu ada simpang. Dia boleh slow down awal-awal. Dia boleh bagi signal awal-awal. Dan demikian perancangan demi perancangan. Ya? Kadang-kadang kita boleh nampak orang yang bila dia memandu pemandangan dia, bukan nak kata mata dia tak bagus tak. Dia punya perancangannya. He does not look ahead when he is driving. Yang ini apabila dia memandu, katakan kita memandu, kita nampak 100 meter di hadapan lampu merah. Maka kita pun pandu perlahan-lahan saja buat apa? Nak laju-laju lampu merah. Tapi di belakang kereta ada kereta rum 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 pam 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 rum rum rum. Dia potong laju sebelah kiri kita. Tengok-tengok sampai ke traffic light tu dia pun sama di sebelah kita. Kenapa? Sebab lampunya merah. Kita ni pandang jauh ke hadapan dan kita tahu lampu merah apa guna laju-laju. Pemandu yang di belakang tadi tu yang brum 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 ting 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 brum brum brum. Pemandangannya 1-2 meter saja. Bukan sebab mata dia rabun tapi sebab wawasannya, pemikirannya, perancangannya hanya 1-2 meter di hadapan. Lalu dia pun potong kita. Brum, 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 brum. Tapi tengok-tengok, sama sebelah dengan kita juga di lampu isyarat. Pernah berlaku tak? Tuan-tuan dan puan-puan, apabila memandu kereta, akadah, adakah merupakan pemandu yang melihat jauh ke hadapan? Perancangan jauh ke hadapan ataupun 1-2 meter saja ke hadapan? Okay? Alright. Demikian juga apabila kami sebagai juruterbang, apabila kami memandu pesawat, okay, salah satu ciri juruterbang yang cemerlang ialah always look ahead of the aircraft. Dan memandangkan kapal terbang ini bergerak laju purata 800 km sejam, maka kita lihat lagi jauh ke hadapan. Okey, lagi jauh 100-200 batu nautika ke hadapan dan kita membuat perancangan awal sebelum ia berlaku. Ya? Demikianlah juga seorang penceramah, seorang ahli agama, seorang agamawan. Apabila dia berhujah, dia juga pandang jauh ke hadapan. Dia tidak sekadar berhujah untuk menjawab persoalan yang satu dua meter di hadapannya tetapi dia juga pandang jauh ke hadapan. Apa kaitan agamawan, apa kaitan pemandu yang memandang merancang ke hadapan, juruterbang yang lagi jauh ke hadapan, apa kaitannya? Nanti saya jelaskan ya. Baik, okay. ini sebagai mukadimah terlebih dahulu. Baik, tuan-tuan dan puan-puan. Tauhid tiga yang dipegang kaedah tauhid tiga yang dipegang yang diaplikasikan oleh salafi memang merupakan sesuatu yang dikritik oleh orang ramai ya memang dikritik ya kaedah tauhid tiga ini di sisi orang ramai yang mungkin orang awam mereka tak tahu mungkin pertama kali dengar apa tu ya jadi mereka neutral sahaja ini yang pertama yang kedua di sisi mereka yang salafi mereka memang mempelajarinya dan mereka memang menyebarkannya, mengajarkannya dan memang mereka mengaplikasikannya. Kemudian, di kalangan mereka yang anti-salafi, yang tak setuju dengan salafi, mereka mengkritik dan membantahnya, tuan-tuan dan puan-puan. Antara kritikan mereka, antara bantahan mereka ialah, Tauhid tiga ni mana ada dalam Al-Quran? Mana ada dalam sunnah Nabi, dalam hadis sahih, hasan, mahu pun da'if? Eh? tak ada pun apatah lagi di sisi generasi salaf tiga generasi yang pertama ataupun tiga kurun yang utama tidak ada juga apa nak kata tidak ada juga pembahagian tauhid kepada tiga ni maka mereka berkata pembahagian tauhid yang tiga ni adalah bidah ah. ia adalah akidah yang bidah ah. salafi ni pandai-pandai nak tolak bidah ah, tapi mereka sendiri buat bidah ah. Dan bukan bida'ah dalam perkara ibadah, tapi bida'ah dalam perkara akidah. Lagi serius. Ish-ish-ish Salafi ni. Lalu, bagaimana Salafi nak menjawabnya? Nah, jadi, tuan-tuan dan puan-puan, saya pun Salafi. Mari saya beri jawapannya dan tuan-tuan dan puan-puan dengar dan analisa. Pertama sekali, pembahagian sesuatu ilmu itu kepada beberapa pembahagian adalah sesuatu yang memang banyak berlaku dan ia dalam rangka memudahkan orang ramai mempelajari subjek itu dan mengaplikasinya, apply it in their everyday life. Sebagai contoh, apabila kita belajar bahasa Arab, bukankah antara yang pertama yang kita belajar kelas, kelas asas bahasa Arab ialah ia terbahagi kepada tiga, isim, fi'il dan juga huruf. Ingat tak? Okey. Kalau kita rujuk Al-Quran, kalau kita rujuk hadis, mana ada pembahagian bahasa Arab, ilmu bahasa Arab tu kepada isim, fiil dan haruf. Kemudiannya apabila di sisi generasi salaf, di sisi para sahabat, apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, para sahabat mereka bertebar ke pelbagai pelosok bumi menyebarkan Islam dan mengajar bahasa Arab supaya orang yang baru masuk Islam dapat faham al-Quran. Mereka pun tak juga ajar bahasa Arab bahasa tiga kaedah itu. Tetapi ia adalah sesuatu yang dibuat oleh orang terkemudian bagi memudahkan saya, tuan-tuan dan semua kita mempelajari bahasa Arab dan juga menggunakan pakai to apply bahasa Arab apabila kita baca Quran, baca hadis dan baca kitab-kitab dan juga berkomunikasi. Ya, jadi ini pun sebenarnya satu contoh di mana pembahagian bahasa Arab kepada tiga secara spesifiknya tidak ada dalam Quran, tidak ada dalam sunnah dan tidak ada dalam aa, pengamalan generasi salaf. Lalu apakah kita nak kata ia ya bid'ah? Ah. Demikian juga dengan contoh lain sebagai contoh pembahagian ilmu-ilmu agama kepada tafsir, usul tafsir, ulumul Quran, hadis, mustalah hadis, ilmu jarah wa ta'dil Jarah wa ta'dil ni ilmu yang di mana dibicarakan seseorang perawi hadis yang dalam sanad tu apakah dia memiliki ciri-ciri yang terpuji ataupun tercela yang dengan itu kita dapat menilai hadis tersebut sahih ataupun sebaliknya ya okey itu dalam bidang hadis kemudian dalam bidang fiqh usul fiqh dalam bidang bahasa Arab pun ada berbagai cabang lagi bidang nahwu bidang apa semua tu dan pembahagian-pembahagian ini memang tak adalah al-Quran tak ada dalam hadis tak ada juga di sisi generasi salaf Apakah hendak dikatakan ia bida'ah? Okey, kemudian dalam pembahagian itu, ada lagi pembahagian lain sebagai contoh dalam bidang usul fiqh. Buka pula kita usul fiqh, ada lagi pembahagian-pembahagian. Pembahagian dalil-dalil -pembahagian, pembahagian agama. Dalil-dalil Al-Quran, Al-Sunnah, Ijma, Qiyas, Kau Sahabat, Uruf, dan sebagainya, dan sebagainya, sebagainya. Ya? Mana ada Al-Quran sebut macam tu? Tetapi, pembahagian-pembahagian ini dan apa kita sebut yang kita guna untuk belajar ini, semuanya it is derived. Ianya dikeluarkan, ianya diambil, ianya dirumuskan daripada Al-Quran dan Sunnah. Sehingga, sehingga, mark my word, sehingga jika anda mendengar seorang ahli agama berkata ia bida'ah yang menyesatkan, maka bersaksilah orang itu tak baik nak sebut tapi kuranglah tak baik nak sebut ya tuan-tuan dan puan-puan. Baik. Jadi, pembahagian-pembahagian ni sesuatu yang memang berlaku secara luas dan kita sendiri pun mengguna pakainya dalam kehidupan kita apabila kita berinteraksi dengan ilmu-ilmu agama. Ya. Jadi, antara pembahagian ini, antara kaedah-kaedah ini adalah kaedah yang dipakai oleh salafi ya, yang dipakai oleh salafi di mana bagi memudahkan mereka mempelajari tauhid bagi memudahkan mereka kami mengaplikasikan meng tauhid dalam kehidupan karian kehidupan harian maaf maka tauhid itu dibahagi kepada rububiyah uluhiyah dan asma wa sifat tiga ya apa dalil-dalil pembahagian itu ha, jangan bimbang kami salafi ini geng geng dalil okey dan insyaallah ada dalil kalau tak ada dalil nak tanya boleh tak marah okay? di bahagian description saya ada bagi satu playlist di mana dalam playlist itu ada video-video di mana saya telah terangkan dalil-dalil tauhid tiga ya daripada surah al-fatihah yang kita selalu baca tu dalam surah al-fatihah tu ada tauhid tiga dalam surah al-azizur bin nas surah terakhir al-Quran pun ada tauhid tiga okey jadi ada dalil-dalilnya situ saya tak mau ulang tuan-tuan dan puan-puan boleh rujuk di sana ya. Jadi ringkasnya apabila seseorang itu berkata bahawa tauhid tiga ni adalah bidaah. Ia adalah akidah yang bidaah. Okey, kalau dia nak sebut dari sudut bidaah dari sudut bahasa, ia betul ia sesuatu yang baru, tidak ada al-Quran dan Al sunnah. Tapi kalau dia kata ia bidaah yang menyesatkan, nampak sangat ia seseorang yang kurang sikit, kurang-kurang. Sebab kalau nak dikatakan pembahagian tauhid pada tiga ni bida'ah yang menyesatkan, maka demikianlah juga pembahagian ilmu-ilmu agama yang lain termasuklah kaedah yang kita guna belajar bahasa Arab tu ya. Isim, fi'il, huruf, bida'ah dolalah juga tu. Kalau ikut ukuran mereka. Kalau ikut ukuran mereka. Saya tak berkata demikian. Saya berkata pembahagian-pembahagian ini adalah baik kerana ia memudahkan saya, anda dan semua kita mempelajari ilmu-ilmu Islam mempelajari ilmu ilmu sains selari dengan jurusan jurusannya ya tuan-tuan. Kemudiannya satu perkara yang saya cannot brain mereka yang berkata ia bidaah. Bidaah yang menyesatkan ya mereka berkata tauhid 3 ni tak ada dalam Quran, tauhid 3 ni tak ada dalam Sunnah, tak ada dalam generasi salaf. Mereka berhujah demikian dalam rangka ingin meruntuhkan tauhid 3 kemudian menonjol dan membela sifat 20. Tapi, kalau pembahagian tauhid kepada tiga tu pun sudah dibida'ah sesatkan, apatah lagilah sifat 20. Lagi-lagi-lagi-lagilah bida'ah yang menyesatkan. Sebab kalau bahagi kepada tiga pun kamu telah kritik dan kata ia bida'ah yang menyesatkan, bagaimana pula membahagikannya kepada 20? Ia ya, lebih tu sebab sifat 20 tu pun tak ada disebut dalam Al-Quran tak ada disebut dalam hadis dan bukan dari merupakan amalan ataupun ajaran ataupun praktik generasi salaf. Jadi, ini yang saya nak katakan tadi, bila kita bawa kereta, kita pandang jauh ke hadapan. Jangan pandang satu dua meter saja. Demikian juga para agamawan dalam rangka berhujah, pandanglah jauh sikit. Kenapa yang ada Great Wall of China depan tu, berhujah nak meruntuhkan Tauhid 3, padahal hujah mereka yang sama itu meruntuhkan tauhid yang cuba mereka bela yang ini sifat 20. Mereka ni school driver lebih ketat sikit ke macam mana ke? Jadi tuan-tuan dan tak kisah siapa orang agama tu, PhD ke, tok guru ke, tuan guru ke, ijazah banyak mana ke, sanad banyak mana ke, kalau anda lihat mereka berhujah sedemikian, bersaksilah bahawa tak baik nak sebut kan faham-faham lagi. Sebab hujah yang mereka gunakan untuk runtuhkan tauhid 3 itu adalah hujah yang sama tanpa mereka sedari meruntuhkan sifat 20 itu juga walaupun mereka dalam video yang sama mungkin tidak membela sifat 20 tapi kalau kita cari video-video yang lain mereka ni membela sifat 20 dan mereka hendak meruntuhkan tauhid 3 padahal hujah yang mereka gunakan untuk meruntuhkan tauhid 3 itu meruntuhkan juga sifat 20 yang cuba mereka bela itu. Dan ini sebagaimana yang saya sebut sebelum ini ya. Para pecinta bid'ah ah, dalam rangka mereka hendak membela bid'ah-bid'ah ah ah yang mereka buat, mereka bagi dalil, mereka bagi hujah tanpa mereka sedari dalil dan hujah yang mereka beri itu adalah membuka pintu kepada pelbagai lagi bid'ah. Ah. Pelbagai lagi bid'ah. Ah. Sebab tu seorang pencinta bid'ah ah, dia tidak membetulkan, dia tidak menegur, dia tidak mengkritik Pembuat bidah ah yang lain. Sebab, macam mana nak kritik? Ujah sama-sama lebih kurang. Pakai dalil-dalil umum. Pakai asalkah ada sandaran dalam agama. Pakai kias dalam ibadah. Pakai apa salahnya Nabi tak buat? Nabi tak kata jangan buat. Apa salahnya ihhasanah? Dalil-dalil yang mereka guna, hujah-hujah yang mereka guna itu, sebenarnya membuka pintu kepada pelbagai bida'ah lain. Yang mereka sendiri tak dapat nak perbetulkan. Kerana mereka yang buat bida'ah itu, memiliki hujah yang sama dengan pencinta bidah. Itu demikian juga dalam kes tauhid 3 ini. Dalam rangka mereka hendak meruntuhkan tauhid 3, mereka sebenarnya meruntuh juga sifat 20 yang mereka pegang dan mereka aa, berkeyakinan ataupun mereka guna sifat 20 tu samalah juga untuk mempelajari tauhid, untuk mengaplikasikan tauhid. Tapi ah inilah saya katakan. Nak nak sebut banyak-banyak tak elok pula kan sesama orang Islam. Kenal lah hormat ustaz-ustaz ni kan sian dia orang belajar bertahun-tahun tapi vision tu perancangan tu 1 2 meter ke hadapan saja lepas tu ada great wall of china tak boleh lihat jauh sikit nak berhujah tu bijaklah sikit janganlah hujah anda sebenarnya berakibat bernatijah meruntuhkan sendiri apa yang anda pegang baik okey cukup ya ha, semangat pula malam-malam ni okey sekarang ini betul ke di sisi generasi salaf Ha, tidak ada yang berpandangan tentang Tauhid tiga ni. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita baca tulisan-tulisan dari kalangan para imam generasi salaf, mereka ada sebut Tauhid tiga tetapi tidak secara jelas, tidak secara terperinci. Mereka sebut sebagai satu isyarat saja. Sebagai contoh, ya, kalau kita rujuk kitab Al-Fiqhul Absad oleh Imam Abu Hanifah yang meninggal tahun 150 hijrah ya. Kalau kita rujuk dalam edisi Maktabah Syamilah. Dalam Maktabah Syamilah dia ada bahagikan ikut subjek. Kalau kita pilih kitab-kitab akidah kita pertama sekali. Al-Fiqhul Absat oleh Imam Abu Hanifah. Rujuk muka surat 135. Edisi Maktabah Syamilah rujuk muka surat 135 di mana antara lain Imam Abu Hanifah berkata dan Allah Taala itu diseru didoa daripada atas bukan daripada bawah kerana yang sedemikian itu tidak bukanlah merupakan sifat rububiyah dan bukanlah uluhiyah walau sedikit jua jadi di sini Imam Abu Hanifah telah sebut tentang rububiyah telah sebut tentang uluhiyah asma wa sifat tak sebut secara jelas tapi apa apabila beliau berkata Allah ini diseru didoa dari atas bukan dari bawah maka itu termasuk dalam tauhid asma wa sifat ya al fikrul absad sila rujuk terjemahan saya betul ke tak ya muka surat 135 edisi maktabah syamilah okey ada dua kitab yang disandarkan kepada imam abu hanifah satu al fikrul absad dan satu lagi al fikrul akbar fikrul akbar tu ada perbincangan betul ke disandarkan kepada imam abu hanifah betul ke milik kata-kata imam abu hanifah ya Kemudian ada kitab yang lagi sahih yang ini Al-Fiqhul Absalt. Ya. Kalau pun hendak dikatakan kitab ini aa, diragui kalaulah kata, kalaulah ada yang berkata sedemikian jangan bimbang sebab walaupun ia diragui tapi kata-kata yang -kata yang disandarkan kepada Imam Abu Hanifah itu memang benar ya sebab memang kita berdoa kepada Allah macam ni. Ada yang berdoa ke bawah macam ni ke? Okay. Berbeza bila kita sedang sujud. Ha, kita sujud itu memang posisi kita yang paling hampir dan ia memang disyorkan oleh Nabi SAW dalam hadis-hadis baginda. Baik, ini salah satu contoh rujukan awal. Jadi kalau kita membaca kitab-kitab akidah ataupun kitab, kitab hadis dari kalangan para imam generasi salaf bahagian mukadimah bukan mukadimah muhakik, mukadimah penulis tu sendiri imam tu sendiri kalau kita baca mukadimah tu ada mereka mengisyaratkan tauhid ni dari sudut rububiyah, uluhiyah dan asma Wasifat. sifat. Cuma saya tak sebut di sini sebab ia bukanlah pembahagian yang konkret, yang jelas, yang terperinci ya. Rujukan terawal yang membahagikan tauhid kepada tiga secara eksplisit, secara jelas ialah kitab Al-Ibanatul Kubra. Al-Ibanah Al-Kubra oleh Imam Ibn Battah Al-Ukbari. Bukan Ibn Batal yang syarah sahih Bukhari tu. Itu wafat 449 Hijrah. Ini Imam Ibn Battah al ukbari wafat tahun 387 Hijrah. Okey, boleh, rujuk, boleh rujuk kitab beliau. Edisi Maktabah Syamilah, jilid 6, muka surat 149. Jilid 6, muka surat 149. Ini adalah satu kitab akidah yang sampai 9 jilid. Dan kalau kita buka pun, Panjang cerita, tak ada perenggan pun. Okey, jilid 6 muka surat 149 rujuk kat tengah sikit ya. Ha, jadi di situ beliau ada membahagikan secara jelas membahagikan tauhid itu kepada tiga. Dan tuan-tuan dan puan-puan. Berdasarkan penjelasan saya tentang rujukan terawal, rujukan terawal yang membahagikan tauhid ni kepada tiga, yang ini tulisan Imam Ibn Batah Al-Uqbari yang wafat tahun 387 Hijrah. Maka bersaksilah. Maka bersaksilah. Maka bersaksilah apabila anda mendengar orang-orang yang berkata Ibn Taymiyah. Pengasas konsep Tauhid 3. Maka bersaksilah bahawa tak baik nak sebut. Kesian mereka ni kan belajar agama bertahun-tahun. Ustaz, pakai kopiah, pakai baju kopiah, pakai sorban, pakai ketutu. Tapi, Benda ni pun tak tahu pengasas tauhid tiga bukan Imam Ibnu Taimiyah. Imam Ibnu Taimiyah hanya penerus. Okey, hanya penerus. Okey. Dan pengasasnya ialah yang menyebut secara jelas. Saya bukan kata pengasas tetapi yang menyebutnya secara jelas ialah Imam Ibnu Battah Al-Ukbari wafat tahun 387 Hijrah. Banyak kali saya ulang ini, ingat tau. Sebab ramai yang mengkritik Salafi yang mengkritik Tauhid tiga ini berkata Tauhid tiga ini diasaskan oleh Imam Ibn Taymiyah. Setih lah kan. Baik. Sekarang timbul persoalan lain. Eh. Imam Ibn Batah ni wafat 387 hijrah. Jadi dia bukanlah dari kalangan salafi. Ha, tak mengapa. Sebab kita kata kaedah-kaedah ni dibuat untuk kita mempelajari dan mengaplikasikannya dalam kehidupan seharian. Macam sebelum ni ya kaedah laukan khairon la sabakuna ilaihi seandainya ia baik sudah tentu mereka yakni para sahabat terlebih dahulu mengamalkannya, mencontohkannya ya. Orang yang pertama menyebutnya sejauh, sejauh kajian saya ialah Imam Ibnu Taimiyah Okey, dan ia adalah sesuatu kaedah yang disebut oleh yang terkemudian dalam rangka mengikuti generasi salah. Seperti mana saya kata tadi ya, kalau kita baca dalam kitab-kitab generasi salah, para imam mereka di bahagian mukadimah, okay, memang ada bincang secara uh, tidak langsung, secara bukan tersurat tapi tersirat, ya kaedah tauhid yang tiga ni cuma mereka tidak membahagikannya secara jelas kepada tiga. Okay, yang membahagikannya secara jelas pada tiga ialah Ibnu Batah Al-Uqbari wafat tahun 387 Hijrah. Okey, jadi tuan-tuan bapa ada beza ya. Sekali lagi saya ulangi. Kalau kita rujuk kepada kitab-kitab akidah, kitab-kitab hadis di bahagian mukadimah tu. Di bahagian mukadimah oleh imam tu sendiri, bukan mukadimah muhakik. Kita akan temui diisyaratkan. Okay, diisyaratkan ataupun dibicarakan secara tidak jelas bahawa tauhid ini memang dari sudut tiga aspek itu. Dari sudut tiga aspek itu salah satunya kita baca tadi Imam Abu Hanifah yang wafat 150 Hijrah. Okey. Tapi kemudian yang menyebutnya secara jelas, secara terperinci ialah Imam Ibn Battah Al-Ukbari yang wafat tahun 387 Hijrah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Kami salafi, kami berkata rujukan yang sebut secara jelas Pembahagian Tauhid tiga ialah Imam Ibn Bata Al-Ukbari. Dan kami tidak membuat-buat alasan. Arasan-arasan murahan. Kononnya ada kitab lain dah hilang. Kononnya ada kitab yang telah diubah. Dan apa muhakiknya mengubah daripada edisi manuskrip yang asal. Lalu sekian-sekian-sekian tak ada. Kami berkata yang terawal yang kami tahu ialah Al-Ibanah Al-Kubra oleh Imam Ibn Bata. Dan kami... We are okay with it. We won't make stories as if the original book is missing as if the original book has been uh, changed or fabricated or manipulated no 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 we don't make all those cheap excuses mereka yang tak ada hujah buat hujah-hujah seperti itu ya alalang dah sebut alalang dah sebut bahawa tauhid tiga ni secara jelas secara terperinci disebut dibahagikan oleh imam ibnu bathah al-ukbari boleh tak saya tanya tontonan perempuan sifat 20 tu siapa yang terawal menjemputnya secara jelas. Jangan dusta atas nama Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, bukan ya. Ha, cuba cari sifat 20 tu siapa yang terawal membahagikannya. Boleh kan? sebab saya tak tahu, saya tak ikut sifat 20, eh? saya tak tahu, saya tak akan komen sebab tidak adil untuk saya komen benda yang saya tidak tahu. Mungkin tontonan perempuan puan-puan tahu, boleh ya, tapi jangan dusta atas nama Imam Abu Hasan Al-Asy'ari sebab setahu saya sifat 20 tidak berasal daripada beliau. Baik, jadi ini jawapan saya kepada kritikan pertama yang lazim dilontarkan oleh orang-orang yang membenci oleh orang-orang yang mengkritik tauhid 3. Jadi ringkasnya, tauhid 3 ni mereka yang membencinya ada beberapa kritikan, ada beberapa hujah. Jadi dalam video ni saya akan tumpukan kepada dua saja sebab Ustaz Mohsin Abu Ibrahim pun menumpukan kepada dua kritikan saja. Kritikan pertama yang kita telah bahas tadi tauhid tiga ni tidak ada dalam al-Quran, as sunnah dan generasi salaf dan telah pun saya jawab tadi. Sekarang kita masuk pada kritikan dua. Okey lagi ke? Nak break ke, nak pause ke? Boleh ke? Boleh ya. Okey. Kritikan kedua oleh mereka yang mengkritik tauhid tiga termasuk oleh Ustaz Mohsin, ialah sebenarnya tak payah pun tauhid rububiyah, uluhiyah, asma wa sifat sebab yang uluhiyah dan asma wasifat tu boleh masuk dalam rububiyah juga. Jadi tauhid rububiyah saja dah cukup. Saya ulangi, kritikan mereka tak payah bagi tauhid pada tiga, tak payah tauhid rububiyah, uluhiyah dan asma wasifat. Sebab yang uluhiyah dan asma wasifat ni boleh masuk dalam tauhid rububiyah sehingga cukup kepada satu sahaja. Dan Ustaz Musim memberi hujah bahawa apabila kita meninggal dunia tak nyamuk pula. Apabila kita meninggal dunia, maka soalan yang ditanya oleh dua malaikat kepada kita ialah Man Rob Buka. Siapakah Rob kalian? Rob, Rububiah, Rob. Mereka malaikat tidak tanya Uluhiyah, tidak tanya Asma Wasifat, tetapi tanya pada Man Rob Buka. Jadi yang penting Tauhid Rububiah saja. Macam mana nak jawab ni? Kan, buat apa belajar Tauhid sampai tiga? Padahal apabila kita dah meninggal dunia, masuk dalam kubur, dapat soalan yang ditanya hanyalah man rabbuka. Jadi yang penting tauhid rububiah saja, tak payah yang lain-lain. <coughs> Okey, macam mana nak jawab ya? Okay. Mari kita rujuk hadis yang dimasukkan itu. Hadis yang itu ada dalam Musnad Ahmad. Musnad Ahmad kalau ikut edisi dalam ensiklopedia hadis 9 imam ini hadis nombor 17803. 17803. Kalau rujuk dalam Musnah Ahmad yang disemak oleh Syekh Shu'ai Arnaud dan rakan-rakan, rujuk hadis nombor 18534. 18534, di mana setelah mengemukakan hadis itu, Syekh Shu'ai Arnaud dan rakan-rakan menilai sanatnya sahih. Okay. Hadis itu sangat panjang. Hadis itu sangat panjang. Kita scroll ke bawah sampai ke bahagian. Okay, ringkasnya hadis itu ialah Nabi SAW dan para sahabat hadir kepada satu majlis perkebumian seorang sahabat ansar. Bila sampai di situ, tengok kubur masih lagi digali. Maka Rasulullah dan para sahabat pun duduk sementara tunggu kubur digali. Dan mereka duduk diam seolah-olah sehingga kalau burung datang boleh hinggak di kepala mereka. Sebab mereka duduk diam. Tuan-tuan dan puan-puan, para sahabat ni, bila mereka duduk diam, mereka main phone ke? Tengok TikTok ke? Tak kan? Apa mereka buat situ? Mereka sedang berzikir. Ha, dan para sahabat bila zikir memang duduk diam. Tak ada hu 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 hu. Kalau macam tu mana Buang boleh hinggap? Okey dan bila sedang duduk diam tu kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi tazkirah kepada mereka ya dan antara kandungannya dan antara kandungannya ialah soalan yang bakal ditanya oleh dua malaikat kepada orang dalam kubur itu. Jadi hadis yang panjang, saya baca yang bahagian soalan tu saja ya. Okey, Musnad Ahmad ya. Fayatihi malakani fayujlisanihi fayaqulani lahu. Maka datang kepadanya dua malaikat dan mendudukkan orang jenazah tadi mendudukkan dalam kubur dan mereka berdua berkata kepadanya mereka berdua bertanya kepadanya Man rob buka. Siapakah Tuhan kalian? Nah, jadi betul lah yang Ustaz Mohsin sebut tadi kan. Sebab soalan yang ditanya ialah rob. Tak pun tanya di sudut uluhiyahnya. Tak pun tanya di sudut asma wa sifatnya. Betul lah tu. Eh. Ada sambungan lah. Ish. Ustaz Mohsin ni daripada video pertama. Sampai sekarang. Tak jujur dalam mengemukakan baik daripada hadis. pun daripada nukilan para ulama' ya. Ada sambungan. Mari kita baca. Takkan dalam kubur tu tanya satu soalan je kan? Apa lagi soalannya? Okey, bila soalan pertama, Man Rob buka, Fayaqulu Rabbi Allah. Tuhan aku ialah Allah. Fayaqulani lahu. Lalu mereka bertua bertanya lagi. Ma dinuka, Apakah agama kamu? Fayaqulu di diniyai. Di nial di Islam. Agama aku ialah Islam. Fayaqulani lahu ma hadza rajulul ladzi bu'isa fikum. Dan siapakah lelaki yang diutuskan kepada kalian? Fayaqulu huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ditanya lagi siapakah lelaki yang diutus kepada kalian? Maka dijawab ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ditanya lagi macam mana kalian tahu? kami mendapat tahu daripada al-Quran. Baik, ini soalan yang ditanya dalam kubur dan ini berdasarkan hadis yang sahih. Berdasarkan hadis yang sahih ya. Hadis yang soalan apa nak kata dah duduk tu akan ditanya, dipanggil bin nama ibu ya talqin tu kan? Ah yang itu tu hadis itu diperbincangkan tetapi ini yang sahih. Poin penting saya nak bawa ialah yang ditanya dalam kubur bukan satu soalan sahaja. Tetapi ada empat soalan. Siapa Tuhan kalian? Tuhan kalian, Tuhan kamu ialah Allah. Tuhan kami ialah Allah. Apakah agama kamu? Agama aku ialah Islam. Siapakah lelaki yang diutuskan kepada kamu? Lelaki itu ialah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan bagaimana kamu tahu? Kami dapat mengetahuinya daripada Al-Quran. Baik. Kenapa Soalan pertama saja tak cukup. Man robuka. Sebab tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita mengkaji dalam Al-Quran, ada ayat-ayat yang menerangkan bahawa apabila ditanya kepada kaum musyrik di Mekah, siapakah yang menurunkan hujan, siapakah mencipta langit dan bumi, nescaya mereka menjawab Allah. Sebab orang kafir musyrik, mereka ini dari sudut rububiahnya mereka memang mengakui bahawa Allah yang mencipta alam, Allah yang menurunkan hujan, memberi rezeki apa semua tu Cuma, cuma mereka tidak mahu beragama Islam. Tidak mahu memeluk Islam. Mereka tidak mahu beribadah kepada Allah. Mereka tidak mahu Tauhid Uluhiyah. Mereka tidak mahu aa, mengenali Allah berdasarkan nama-nama dan sifat-sifatnya. Mereka sebut Allah saja. Ya? Jadi sebab itu ditanya soalan kedua. Ia ini, apakah agama kamu? Dan agama kita ialah Islam. Dan dalam Islam itulah ada ibadah-ibadahnya. Ingat tak? hadis kedua daripada hadis 40 Imam Nawawi apabila para sahabat sedang duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba ada orang datang dengan pakaian yang cantik nampak orang tu macam dari jauh tapi datang dengan pakaian yang cantik duduk betul-betul depan Rasulullah lutut bertemu lutut lalu bertanya apakah itu Islam maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab Islam itu adalah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Engkau mendirikan salat lima kali sehari, membayar zakat, berpuasa bulan Ramadan dan haji jika mampu. Dan yang lima inilah yang dinamakan sebagai Islam. Dan lima inilah yang dirakumi oleh Tauhid Uluhiyah. Sebab Tauhid Uluhiyah ni juga disebut sebagai Tauhid Ibadah. Di mana kita mentauhidkan Allah dari sudut ibadah. Kita beribadah hanya kepada Allah SWT dengan ibadah yang hanya disyariatkan oleh Allah SWT. Bukan oleh Tuan Syekh. Bukan oleh Tok Guru. Bukan oleh yang pakai rantai tasbih bukan yang oleh ada ijazah, bukan yang ada istanahat. Tetapi yang disyariatkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi inilah Tauhid Uluhiyah. Kemudiannya dalam Islam juga kita mengenal Allah berdasarkan nama-namanya dan sifat-sifatnya dengan cara pengenalan yang betul. Dan itulah Tauhid Asma wa Sifat yang termasuk juga dalam Islam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, amatlah jahat. Amatlah jahat. Amatlah jahat tindakan ustaz itu yang hanya berkata hanya menukil satu soalan saja dalam kubur man buka. padahal soalan itu soalan itu padahal kalau kita mengkaji dari dalil al-Quran tentang tauhid rububiah ini kemungkinan besar orang musyrik pun boleh jawab sebab mereka pun juga mengaku Allah adalah Tuhan tu Allah adalah Rab. cuma mereka tidak mahu beribadah kepada Allah sebagaimana yang Allah kehendaki sebaliknya mereka beribadah sendiri-sendiri ya sebab mereka mentauhidkan Allah dari sudut rububiyah tetapi tidak mahu mentauhidkan Allah dari sudut uluhiyahnya dan asma wa sifat jadi soalannya ada empat ya pertama memang man buka. tetapi soalan kedua apakah agama kamu dan untuk menjawab soalan ini, mestilah seseorang itu memiliki tauhid uluhiyah dan tauhid asma wa sifat yang benar. Tuan-tuan dan puan-puan, jadi ini dua penjelasan saya, jawapan saya ke atas kritikan Ustaz Mohsin ke atas kaedah tauhid tiga. Ya. Tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya tauhid tiga ni banyak kritikannya. Okay, banyak kritikannya dan dua daripadanya yang masyur, kalau kita baca mana-mana buku, dengar mana-mana YouTube, yang penceramah, penulisnya mengkritik Tauhid tiga, mesti ada yang dua ni. Pertama, tak ada dalam Quran, tak ada dalam sunnah, tak ada generasi salaf. Itu saya telah jelaskan tadi. Yang kedua, sebenarnya tak payah pun tiga. Rububiah saja sudah cukup. Okey, dan mereka ada dalil-dalilnya. Ustaz Mohsin pun bagi dalil. Ustaz Mohsin bagi dalil daripada hadis soal jawab dalam kubur. Padahal beliau tidak mengemukakan hadis secara penuh. Ada lagi kritikan-kritikan lain hujah dan dalil. Dalil dan hujah oleh mereka yang mengkritiknya. Jika saya ke lapangan, insyaAllah saya ada rancangan. Ada berancang untuk membuat video juga bagi menjawab kritikan-kritikan tersebut. Kritikan ya? Tapi one by one, slowly one by one. Ya, insyaAllah. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, inilah penjelasan saya ke atas kritikan Ustaz Mohsin. Dan juga kritikan ustaz-ustaz lain sebab yang mengkritik ni saya ulangi tidak terhad kepada ustaz Mohsin saja tetapi ustaz-ustaz lain pun para agamawan lain pun yang mengkritik salafi juga mengkritik okey juga mengkritik dengan dalil dan hujah yang hampir sama ya jadi sekali lagi sangatlah dikesali ya dengan sikap yang membaca hadis tidak secara penuh ya baik secara ringkas kita ulang kaji sedikit lagi ya apabila kita nak berhujah dalam agama ni pandang jauh ke hadapan. Jangan hujah kita itu meruntuhkan apa yang diri sendiri pegang. Dan janganlah pula hujah itu membuka pintu kepada orang-orang lain pun ikut hujah tu dan mereka guna untuk manfaat mereka. Sebab macam saya sebut, ya, bila nak mengkritik Tauhid 3 ni, mereka menggunakan kritikan yang sebenarnya bukan saja meruntuh Tauhid 3 tetapi juga meruntuhkan sifat 20. Okay? Dan Ustaz Mohsin pun kalau kita tengok dalam video yang akan-akan datang kajian yang kemudian, ada juga beliau membela sifat 20. Padahal kenapa tidak dikritik sebagaimana beliau mengkritik tahun 3 ni? Ya, jadi tuan-tuan puan-puan dalam apabila kita memandu perancangan pemandangan jauh ke hadapan. Jadi, mana jadi daripada kereta kita sampai ke hadapan kita pandang. Cermin tepi pun tengok, cermin tepi pun tengok kan. Okey, demikian juga berhujah dalam agama ni, luaskan jangan sempit. Jangan pergi berdiri depan Great Wall of China. Lepas tu berhujah agama. Dia nampak depan tu je. Dia tak nampak dari sudut luas. Jangan hujah kita dalam agama ni membuka pintu kepada bida'ah-bida'ah yang lain. Jangan hujah kita dalam agama ini beruntuhkan apa yang diri anda sendiri pegang. Baik, itu yang pertama. Yang keduanya, Tauhid Rububiyah Uluhiyah Semua Sifat ni adalah pembahagian yang memudahkan kita belajar tentang Tauhid dan juga memudahkan kita mengaplikasikannya dalam kehidupan harian agar dalam semua aspek kehidupan kita ini kita mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi tuan-tuan dan puan-puan yang tadi saya kata tiga kan, ada tiga golongan yang berinteraksi dengan tauhid tiga ni. Pertama salafi yang memang berpegang padanya, belajar dan mengajar dan mengaplikasikannya. Kedua, anti salafi yang mengkritik. Ketiga orang awam yang eh this is something new I'm neutral about it tuan-tuan dan puan-puan yang neutral tuan-tuan dan puan-puan yang awam saya jemput anda ayuh belajar tentang tauhid tiga saya sendiri saya ni orang Malaysia ni bukan apa saya sendiri dulu-dulu saya baca sendiri buku tentang tauhid tiga ni san saya dapati ia satu yang sangat bagus yang sangat berkesan untuk saya belajar tentang tauhid dan mentauhidkan Allah bukan saja tu bukan sekadar itu tapi ia juga dapat melindungi diri saya daripada mensyirikkan Allah dari sudut rububiahnya mensyirikkan Allah dari sudut uluhiyahnya mensyirikkan Allah dari sudut asma wasifatnya di Malaysia ini ramai yang tak belajar sebab itu mereka pandai-pandai buat ibadah sendiri seolah-olah mereka ada tuhan selain Allah yang mensyariatkan ibadah itu mereka sendiri menobatkan sekian-sekian ahli agama sebagai berkelayakan untuk mensyariatkan sesuatu agama yang baru. Sesuatu kaedah yang amalan yang baru. Sesuatu akidah yang baru. Lalu mereka mengikutinya. Kenapa? Sebab mereka tidak belajar apa ya, Tauhid Uluhiyah. Seperti baru-baru ini. ya. Ha, seorang ustaz yang cerita zikir yang Nabi baca tu sangat berat. Ia hanya sesuai untuk tubuh badan baginda yang sehat dan kuat. Kita yang lemah-lemah ni kita baca zikir yang ringan-ringan. Alamak. Kemudian, kerana tak belajar Tauhid Osmawah Sifat kita anggap nama-nama sifat-sifat Allah ni macam nama-nama sifat-sifat kawan-kawan kita je. Suka-suka hati nak ubah. Suka-suka hati nak kata boleh ke tak boleh. Suka-suka hati nak kata sesuai tak sesuai. Why? You think... Okey dah. Yeah, semangat lebih pula ya. Yeah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan bagi yang belum mengenali tauhid tauhid yang tiga ni, give it a try. Saya tak paksa, give it a try. Kalau dah baca, dah mengkaji secara adil, secara jujur, ada anda rasa tak suka tak apa tak apa boleh tinggalkan. Tapi give it a try. And you will see why people like me, saya pun dulu tak belajar ni, saya zaman sekolah dulu, tak tahu tahu yang apa saya belajar. Tapi bila saya sendiri-sendiri belajar, bila saya dah kerja, saya beli buku, saya baca dan Alhamdulillah, sampai sekarang saya berpegang, saya menyebarkannya dan saya juga menjawab hujah-hujah mereka yang mengkritiknya jika saya telah mendapat manfaat daripadanya saya yakin juga tuan-tuan dan puan-puan akan mendapat manfaat daripadanya dengan izin Allah asalkan kita membaca kita mengkaji dalam rangka kita ingin mentauhidkan Allah dengan sebenar-benarnya ya kita ingin insya-Allah Allah sendiri akan membimbing kita baik sudah panjang pula video ini sehingga sini sahaja dahulu subhanakallahumma wa bihamdika Asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini video pertama saya pada waktu malam. Menggunakan phone Vivo di lampu playground. Macam mana okey ke? Kalau okey boleh buat lagi. Complexion saya nampak lagi okey ke? Lagi... Tak apa, tuan-tuan nilai like sendiri ya. Okey.